nak buka majlis, ada satu perjumpaan orang buka baca Quran. Kita orang paling alik belakang orang duk baca Quran. Saya misal katanya orang duk baca atas weti alik belakang. Kita ni duduk di meja, kita paling alik belakang. Sepatutnya kita paling kepada Quran. Paling kepada orang dengar. Paling kepada orang baca Quran. Sebab apa? Kita nak jadi tumpu sungguh-sungguh kepada Quran. Lepas tu, waktu orang duk tengah baca Quran, tak molek dah. Kita duk pergi buka terosak kita. Kau duk tengok TikTok, tengok line, tengok apa. Orang duk baca Quran. Ni Allah Ta'ala firman, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dalam suratul A'raf. Apabila dibaca akan Quran, maka hendaklah kamu perhati dengan molek. Fastami'u, hendaklah kamu perhati walaupun kita tak faham Quran. Kita yamrab katanya kita tak faham makna Quran, tapi hormat kepada Quran, majlis Quran ni kita kena dengar. Lepas tu wa ansitu. Ansitu maknanya duduk dia. Jangan kecek. Jangan duk ada bisik-bisik dengan orang tu, kecek dengan orang ni. Ni majlis-majlis yang dikira sebagai majlis barakah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. Ayat 7 sampai 9 surah Luqman. Sebagai sambung daripada ayat belum pada ni yang Allah Ta'ala firman hubungnya dengan manusia yang suka kecek benda batil, iaitunya orang yang ambil hujah benda yang tak kena, mari duduk lop sapuh benda hak kena. So lagi maksudnya orang suka dengar lagu hiburan, pelan-pelan duduk hari-hari dengan benda-benda yang tidak berfaedah. Duk dengar, duk kecek perkara-perkara yang tidak berdasar kepada kebenaran. Ha ni ayat ni sudah pun kita baca dah. Nah, ayat yang kena masuk ayat yang ketujuhnya. Dan apabila dibacakan kepadanya ayat-ayat kami, utama sekali orang kafir Quraisy, musyrikin Mekah pada zaman itu. Siapa sebab gapo pok-pok dia tunjuk depan Nabi ataupun kelakuan yang pok-pok dia zahir, iaitunya berpalinglah dia dengan angkuhnya. Angkuh ni maknanya sombong. Paling belakang apabila dibaca Quran, bunyi suara Quran wak tak tahu, wak tak padu, paling belakang. Tuhan pun wak banding katanya seolah-olah dia tidak mendengarnya. Supaya orang panggil kita lah, dia kita taksimnya wak tak dengar, padahal telinga ni dengar. Ha gitulah. Supaya dengan orang baca Quran, orang ngajar Quran, tapi kita buat tak dengar. Padahal telinga kita dengar. Tak terima kebenaran. Ha ni tabiat orang yang ada di zaman Nabi dan sampai ke akhir dunia. Adalah tabiat manusia macam tu. Lepas tu soal lagi hak ni saya tambahlah. Tambah di atas ni iaitunya ketika orang baca Quran supaya dengan dalam majlis nak buka majlis, ada satu perjumpaan orang buka baca Quran. Kita orang paling alik belakang orang duk baca Quran. Saya misal katanya orang duk baca atas weti alik belakang. Kita ni duduk di meja, kita paling alik belakang. Sepatutnya kita paling kepada Quran. paling kepada orang dengar. Paling kepada orang baca Quran. Sebab apa? Kita nak jadi tumpu sungguh-sungguh kepada Quran. Lepas tu waktu orang duk tengah baca Quran, tak molek dah. Kita duk pergi buka terosak kita, kau duk tengok TikTok, tengok line, tengok gapo. Orang duk baca Quran. Ni Allah Taala firman, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Dalam suratul A'raf. Apabila dibaca akan Quran, maka hendaklah kamu perhati dengan molek. Fastami'u, hendaklah kamu perhati walaupun kita tak faham Quran. Kita jamrap katanya kita tak faham makna Quran, tapi hormat kepada Quran, majlis Quran ni kita kena dengar. Patu wa ansitu. Ansitu maknanya duk dia. Dia. Jangan kecek. Jangan duk ada bisik-bisik dengan orang tu, kecek dengan orang ni. Ni majlis-majlis yang dikira sebagai majlis barakah, yang dibuka dengan Al-Quranul Karim. La'allakum turhamun. Mudah-mudahan kamu diberi rahmat. Ni adalah Quran. Sebab tu kita jangan duk buat main-main dengan Quran. Ada setengah-setengah ni saya tengok dalam YouTube lah. Orang duduk dalam majlis Quran, ada setengah-setengah orang ambil rokok isap. Duduk dalam majlis baca Quran. Ambil rokok isap. Po. Apa kita nak kata apa? Ha. Ya sebab orang ni dia duduk di faham, duduk di reti tu. Bila dia ngaji, dia faham, dia reti, dia tahu katanya kuamak som munasabah tepat ni. Sepatutnya buat gapo, tak sepatut buat gapo. Ha. Tepat tu sepatut buat gapo, tak sepatut buat gapo. Ha begitulah. Orang ni apabila dia reti, nak dia iza faquhu, apabila dia reti, mereka itu reti faham. Dia orang tua dia pandai lalu dah. Duk kedai, duk dalam rumah, duk sejik, duk ngasai, duk tempat majlis baca Quran, tempat ngaji, tempat gapo. Reti. Bila reti orang ni ada kena faham selalu dah. Tu dah nak. Apatah lagi dalam majlis Quran yang Allah Taala royak pada zaman Quraisy ni, utama sekali. Sebab Quran tu hewak turun di zaman Nabi, duduk di Mekah dan duduk di Madinah. Kafir musyrikin tak dengar Quran. Ka'allam yasma'ha, supaya dengar, dia tak dengar. So lagi, ka'anna fi udhunaihi waqra. Apa dia terjemah? Seolah-olah ada penyumbat pada kedua-dua telinganya. Dia ada menyumbat, ha? Boh, katuk. Royaklah gapo-gapo dia tak reti, tak dengar dah. Nasihatlah 10 kali royak pun tak reti. Sebab apa? Sebab katuk telinga. Apatah lagi orang katuk hati. Ha dah. Ni ayat-ayat pasal ni Tuhan tamnik orang zaman dahulu di zaman Nabi hak tak si dengar ajaran Quran. Lepas tu benda-benda pasal ini ni ada di kalangan orang-orang kafir atas muka dunia. Lepas tu sebahagiannya ada perangai-perangai orang Islam yang tak si dengar kebenaran dan tak si terima kebenaran. Allah kata lagu mana? Maka gembirakanlah dia. Fabashirhu bi'adzabin alim. Kalau kita ngaji pelajari balaghah, ulama dia mari hurai katanya dia azab maknanya kecek ha azab, bukan beri berita gembira tapi beri berita ngeri. Tuhan royak ni benda hak sebalik pada tu. Menak royak katanya man macam kuam mai khong man nak gi ceng kau di dengan azab. Tapi hak sebenarnya nak royak katanya sepatutnya munglah yang akan menjadi ahli neraka yang akan menerima balasan yang sangat pedih. Tapi Tuhan royak fabashirhu. Hendaklah mung hey Muhammad tolong beri berita gembira kepada puak ni. Dia akan terima azab yang sangat pedih. Bukan berita gembira tapi berita ngeri panggil, berita takut. Ha tu. Supaya dengan kita apa ni? Kita tak kena sesekara anak kita duk main ke, duk gi situ, duk gi sini. Kita kata kan, ha gi, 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 gi. Kita suruh dia gi ke kita lari tu. Cik, dalam bahasa Melayu kita pun ada balarah. Hak kita duk kecek duk royak ha gi. Lain-lain kali, ha gi, gi, gi lagi, gi lagi. Padahal kita nak lari dia tu. Kita tak siwi dia gi. Supaya budak duk main pisah. Ha tu kita kata, ha main, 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 main. Budak pun dia kena reti. Katanya, oh, orang tua kecek lagu ni bukan suruh tu. Tapi lari. Ada makna di dalam pimpinan Ar-Rahman 1405. Gembira di sini hanyalah untuk mengejek-ngejek. Ha, tengok. Mengejek-ngejek maknanya nak menganying. Ha, kalau gitu, mu terimalah berita baik. Berita baik apa nama, weh? Azab neraka. Dengan balasan azab yang tidak terperi sakitnya. Maknanya, tidak ada sinsub, sakit, pedih dan seksa di dalam neraka. Ini bagi orang-orang yang paling daripada ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini saya tengok sikit tak? Iaitunya, ai hadzal muqbilu 'ala al-lahwi wal-la'bi wat-tarbi idza tuliyat 'alaihi al-ayatul Qur'aniyah walla 'anha wa a'rada wa adbara wa tasamama wa ma bihi min samamin. Iaitunya orang hok pasal duduk dalam plan suka ria, duduk pasal belagu sokmo. Nah, hati dia hati lalai apabila dibacakan ayat-ayat Al-Quranul Karim, mereka itu paling belakang, tak saya terima. Lepas tu buat pasal supaya tuli. Padahal mereka itu dia tu bukan tuli ni. Tak ada tuli ni. Tapi tak seringan nasihat dan tunjuk ajar. Ka'annahu ma sami'aha. Supaya dia tak dengar. Wak tak dengar. Ha ni, jenis-jenis pasal ni ni. Kalau kecek bahasa mudah-mudah, payah roh nak gi back key orang hak pasal tak seringan ajaran Quran. Tapi Allah Taala puji, tengok dah. Lepas pada ni ayat 8 yang ke-9. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun na'im. Ha, puji orang-orang beriman. Kalau dia kita jadi cium yong di antara ayat ni, maknanya orang-orang beriman dan beramal soleh, mereka itu selalunya nak dengar perkataan baik, nasihat, tunjuk ajar, mudah beki. Orang kita ni jadi mudah beki. Mudah beki. Mudah berubah kat jalan molek. Ha, tu. Barulah kita jadi orang beriman dan beramal soleh. Dan kita akan menerima balasan syurga sikit lagi di akhirat. Sebab Nabi SAW royak katanya, sesungguhnya, saya terjemuh lalu dah, sesungguhnya Allah sangat kasih kepada hamba yang bertakwa. Hamba yang riap ngai. Riap ngai ni maknanya apa? Orang pasal mudah. Mudah kecek, mudah kira, mudah berubah, mudah terima. Mudah dalam hidup dia. Lepas tu, buat gapo-gapo, dia tak ada nak tunjuk kepada orang. Nabi kaya tanya, At-taqi, Al-khafi. Ha tu. Orang pasal buat gapo-gapo, tak ada nak tunjuk-tunjuk ke orang. Bahkan amal ibadat dia sekalipun. Kalau orang tanya, baca tak Quran? Orang Melayu kita, apa pasal dia tawaduk, dia kata kan? Baca tak udah-udah. Puasa tak hari ni? Pasal agak udah-udah. Gapo maksud udah-udah tu? Hanya dah tu. Dia malah dak royak jadi banyak. Walaupun pongan dia banyak tapi dia nak royak sikit-sikit. Sekodar-sekodarlah, adalah insya-Allah. Ha tu. Tu nak ayat katanya tawaduk genah. Allah Taala kasih orang pasal dia. Gitulah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, mereka akan beroleh syurga yang penuh dengan berbagai nikmat. Gapo tu? Bila boleh berbagai nikmat ada di dalam syurga, gapo? Khalidina fiha. Kekallah mereka di dalamnya. Allah. Nak masuk syurga belaka dah kita ni. Nak orang tak ada orang Islam royak katanya, aku nak masuk neraka. Tak ada. Walaupun orang kafir sekalipun. Tak ada royak katanya nak masuk neraka. Hak duk buat jahat, karuk, maksiat, dosa besar, hari-hari pun terang kita tanya dia, "Mu nak masuk neraka tak?" "Oh, tak saya. Nak masuk syurga." Tapi syurga Allah Taala nak we masuk seseorang di dalamnya, Allah tapih kerong habis, zahir batin. Batin walaupun sikit pun jangan ada takabur. Ini saya misal tu. Misal sifat takabur, angin orang. Ha, terjalan belakang. La yadkhulul jannah. Hadis hak pasal mula dengan la yadkhulul jannah, tidak akan masuk syurga, tidak akan masuk syurga. Gapo? Ha ni cuba kita dengar dak. Sempena dengan ayat masuk syurga. La yadkhulul jannata namam. Tidak akan masuk syurga orang yang suka mengacau. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr. Tidak akan masuk syurga orang yang ada sifat takabur di dalam hati dia walaupun sabiji sawi. Ha. Pas cuba kita tanya, hak ni kita kena tanya diri kita. Jangan tengok orang tu orang ni, tapi kita suluh diri kita. Eh aku ni, molek ke dak ni batin aku, otak aku, fikiran aku, molek ke dak? Perbuatan yang aku duk buat hari-hari, kita kena tanya banyak. Muhasabah diri. Sebab apa? Sebab kita ni bakar syurga nak pergi ke syurga. Bakar kita iaitunya Adam alaihi salam duduk dalam syurga dulu. Walaupun ada khilaf ulama, katanya syurga tu syurga hak asli ke ataupun diberi sebagai satu tempat untuk Adam dengan Hawa duduk. Ada khilaf di kalangan ulama dalam tafsir-tafsir dak ayat. Tapi umumnya kita bakar daripada syurga dan nak kelik kepada syurga. Nak apa tu? Khalidin. Khalidin artinya kekal di dalam syurga. Khalidina fiha wa'dallahi haqqan. Tuhan janji pula ni. Demikian dijanjikan Allah, janji yang tetap benar. Yakinlah katanya. Benda ni adalah benda sengoti, benda sungguh dan Allah Taala yang nak sungguh lagu tu. Ha, gitulah. Lepas tu wa huwal azizul hakim. Dan Allah Taala itu apa? Dialah jua yang maha kuasa lagi amat bijaksana. Alhamdulillah. Ni ayat-ayat Quran yang boleh basuh jiwa, hati, perasaan, otak, cara hidup. Dan kita kena minta sama, ya Allah, wujadilah Quran nilah beki hidup aku. Wujadi sunnah Nabi mung lah ya Allah, beki hidup aku wujadi kena. Kena minta sama ni dengan Allah Taala. Wujadi Quran dan sunnah Nabi, ajaran Nabi. Lepas tu mengikut saya sebut sama ni. Takut silap saya sebut. Mengikut penerangi ulama. Ingat molek tu. Jangan duk pergi pahal Quran dengan otak kita tak ada ilmu, pergi pahal sebagai selapih. Jangan. Takut silap tu ya. Takut silap. Boleh jadi hak kita baca, kita pahal tu selapih lagu ni. Tapi nok yang sebenarnya dalam banyak lagi. Ha ni perlu kepada ulama-ulama mari duk beri penerangan. Sama ada ulama zaman dahulu siapa ke ulama zaman sekarang. Mari duk beri penerangan royak so nak jadi apa tu? Nak jadi hidup kita ni betul. Lepas tu orang hok mengaku katanya hidup dia tak betul, pakak betul. Tak ada orang sempurna dalam hidup 100% kecuali rasul-rasul dan nabi-nabi yang Allah Taala pilih. Tapi nama manusia tamada lagu tu lah belakang. Ada kena, ada tak kena, ada dosa, ada pahala, ada baik, ada jahat. Maka kita pakak-pakak beki. Lepas tu beki pula kalau kita berasa katanya kita beki sore, nampak tak berjaya, pakak-pakak beki. Itulah Islam ajar supaya kita hidup pasal jamaah. Ramai-ramai pakak mari pakak beki. Cuba kita perhati ni, saya nak akhir dah. Cuba kita perhati watawasau bil haqq watawasau bis sabr. Gapo makna watawasau? Tawasau artinya pakak-pakak wasiat. Pakak-pakak pesan. Ha tu. Setara Nabi lagi kadang-kadang Nabi dengar sahabat dia, bini dia kecek, Nabi dengar. Bukan Nabi kecek royak semua walaupun Quran tu hewak turun kepada Nabi. Nabi diberi wahyu, tapi Nabi dia dengar lagi daripada orang pakak-pakak nak beki. Apa sangkom kita, apatah lagi sangkom di zaman Nabi lagi. Tak apalah Nabi dia ada. Nabi beki. Baru lepas pada Nabi mati ya. Kecek bahasa kampung-kampung, selerok sampai hari kiamat. Selerok tabak. Go tu, go ni, go tu, hacau. Maka orang yang diberi rahmat oleh Allah Ta'ala lah, orang yang suka nasihat, dengar nasihat, nak baiki hidup dia, nak jadi betul, tak siwi salah. Itulah, insyaAllah 2-3 ayat yang kita dengar, Allah beri hidayah kepada kita melalui ayat-ayat Al-Quranul Karim. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.